Langit turunkan hujan. Aku lelah, bapak kau. Sekarang kau tengok nih, udah dalam kayak gini, gimana? Gimak kau. Langit turunkan hujan, langit turunkan hujan. Barang. Bagi kecoh kaunter aku. Mati lah. Wih, kini jual, kini jual tu mahal tu. Jom kita balik. Tak. Jangan kita nak kumpul teman-teman. Dah. Ada orang nak tolong nak. Ni, aku ni ada sini. Tak boleh. Tak boleh eh? Tak, takut nak cuba lah. Tak boleh mak, biasa ada di sini je tak apa. Section 13 acapella. Kita orang semua kena turun bawah ni. Lift pun dah stuck. Tak ada kebantuan apa-apa ni. Astaghfirullahaladzim, ya Allah, ya Tuhan ku. Section 13, acapella. Kita orang semua kena turun. Lambat tu kena cepat kau lah, air mengalir tu kan. Air mengalir.
just updating you guys. I think the river is like getting heavier, even the wind is getting stronger. Oh my god, it is getting heavier. Oh my god. Ah, the court. Stay safe, everyone. Bye. Itu dah tenggelam. Ini entrance, central entrance Giant. Tengok air banyak mana ni. Penuh ni. Ni semua kami tunggu kat sini kat dalam ni. Duduk kat. The entrance restaurant.